Rata-rata pelajar yang menerima keputusan cemerlang STPM memiliki formula kejayaan tersendiri. Selain teknik belajar yang berkesan, ada dalam kalangan mereka juga tekad untuk memperbaiki pencapaian terdahulu ketika menduduki sijil pelajaran Malaysia SPM. Pelajar terbabit menyifatkan keputusan mereka memasuki tingkatan 6 bagi menduduki STPM adalah langkah yang tepat dan berbaloi. Di Melaka, sebanyak 18 daripada 23 sekolah mencatatkan 100% lulus penuh serta seramai 27 pelajar cemerlang dengan PNGK 4. Saya nak jimatkan masa, saya tak nak ambil diploma sebab saya tak nak bergantung pada hutang, beban hutang semua ni. Saya fikir STPM. Di Negeri Sembilan turut mencatatkan peningkatan pada tahun 2018 berbanding tahun sebelumnya. Peningkatan itu termasuk 98.9% lulus penuh dengan 13 pelajar menerima keputusan cemerlang. Kita selalu study berenam dekat asrama. Kita tak study secara stres orang cakap kan. Kita study secara macam kita berborak, kita berbual tapi bual apa yang kita belajarkan lah. Alhamdulillah waktu SPM untuk dapat naik pentas tercapai untuk kali ini walaupun nak SPM dulu tak berapa nak. Tapi tak semerangsangkan, tak boleh membangkang mak ayah. Alhamdulillah sekarang ni dengan berkat cikgu, cikgu dari Form 1, cikgu Form 5, cikgu yang sama, cikgu yang baru. Anak seorang mekanik daripada keluarga besar, anak ke-11 daripada 13 adik-beradik adalah salah seorang daripada 75 pelajar cemerlang di Perak. Kejayaan itu juga cukup manis kerana mampu memberi tumpuan dalam pelajaran walaupun perlu sentiasa menjaga ayah yang sakit. Pertama sekali saya nak ucap terima kasihlah kepada guru bapa saya sanggup bagi korbankan masa tenaga. Kedua kepada guru-guru sebab sanggup ajar saya sehingga saya faham. Negeri Perak turut mencatatkan peningkatan dalam PNGK 2.81 berbanding 2.77 pada tahun lalu. Manakala SMK Hualian Taiping mencatatkan grade purata sekolah GPS tertinggi iaitu 3.43 bagi keputusan STPM. Sementara itu, keputusan STPM Negeri Terengganu mengatasi purata nilai grade kumulatif PNGK peringkat kebangsaan 2.80 dengan memperolehi PNGK 2.99. Keputusan sekolah luar bandar di negeri itu juga kali ini lebih baik berbanding sekolah bandar. Faktor sokongan ibu bapa juga penting bagi pelajar untuk mencipta kejayaan mereka. Juga saya jaga hubungan saya dengan mak ayah, terutama sekali minta maaf dan minta restu untuk belajar supaya lebih tenanglah orang kata untuk menuntut ilmu ni kerana dapat redha mak ayah. Redha mak ayah ni penting untuk dapat redha Allah kan. Bagi pelajar mendapat keputusan kurang cemerlang di bawah PNGK 3.0, mereka menaruh harapan yang tinggi untuk menyambung pengajian ke universiti awam. Kementerian Pendidikan sebelum ini menyediakan laluan khas kepada 4 golongan iaitu orang kurang upaya OKU, orang asli, golongan pelajar keluarga B40 dan atlet negara. Di Sarawak, seramai 92 pelajar sekolah menengah kebangsaan negeri ini telah berjaya mencapai PNGK 4.0 berbanding 51 calon tahun lalu. Manakala seramai 1,997 calon pula memperolehi PNGK 3 ke atas berbanding seramai 1,726 calon tahun sebelumnya. Jumlah berkenaan mencatatkan peningkatan 4.25% iaitu pertambahan seramai 271 calon. Turut meningkat keputusan STPM di Sabah dengan seramai 51 pelajar cemerlang dengan PNGK 4 berbanding 39 calon pada 2017. Jurang perbezaan lulus antara sekolah bandar dan luar bandar di negeri itu juga semakin mengecil iaitu 0.57% berbanding 2.15% pada tahun sebelumnya. Faktor kecemerlangan itu termasuk inisiatif pusat tingkatan 6 dan penguasaan guru dengan sistem modular mengikut semester.